Inilah sedikit bingkisan pengenalan mengenai seorang guru yang bernama Cikgu Haji Matarang bin Muhtar. Beliau dilahirkan di kampung Sesangkabung pada 20 Februari 1963. Sejarah perkhidmatan beliau bermula apabila dilantik sebagai seorang guru pada tahun 1987 di SRK Abang Leman Kabung sebagai guru akademi. Beliau telah dinaikkan pangkat sebagai penolong kanan co-curriculum di SRB St. Michael Plasu Roban pada tahun 1998. Kini, beliau menyumbang khidmat bakti terakhir di SKTM Manyabur dari tahun 2020 sebagai penolong kanan co-curriculum. Cikgu Haji Matarang telah mendirikan rumah tangga bersama insan yang tersayang, Puan Azmaniyati binti Kasim, dan dikurniakan 5 orang cahaya mata. Itulah tadi serba sedikit biodata ringkas Cikgu Haji Matarang, seorang guru yang bertanggungjawab, tegas tetapi penyayang. Berdayung sampan ke tanah semenanjung, hendak membeli tikal rotan. Budi dikenang, bakti disanjung, kekal subur dalam ingatan.